varian Delta kini dikenalpasti sebagai varian dominan yang menjangkiti penduduk di Sarawak. Perkara berkenaan disahkan menerusi laporan terkini pengarah Institut Kesihatan dan Perubatan Komuniti IHCMUMS Profesor Dr. David Pereira kepada Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Dato Amar Douglas Unggah Emas. ICHM bertanggungjawab mengesan varian SARS-CoV-2 yang berlegar di Sarawak bagi pihak JBPN dan setakat 17 Ogos lepas, institut tersebut telah memadankan 220 varian ke atas kes positif COVID-19. Menurut Dr. David, 179 variant of concern VOC dan variant of interest VOI dikesan daripada spesimen tersebut. Daripada jumlah itu, 178 merupakan varian Delta dan 1 VOI Indonesia yang dikesan di Bintulu. Kadar pengesanan sebanyak 82% merupakan peningkatan daripada 73% yang dilaporkan terdahulu. Dr. David menambah hampir semua pemadanan kes di Kuching merupakan varian Delta dengan 99% pemadanan. Kadar pengesanan tinggi varian Delta dikesan di Samarahan sebanyak 93% atau 38 daripada 41 kes dan Serian sebanyak 95% atau 16 daripada 17 kes. Peningkatan mendadak varian Delta juga dikesan di Bintulu, Miri dan Sibu selain Mukah, Sarike dan Betong.